Kau tahu kan clan EG aku lama kan, kan ramai masuk masuk asrama lah apalah kan. Kita orang plan nak on balik semua. Diorang ramai on, ramai cuti dari 5 Jun kan sampai 25. Main je. Oh my god, hidup lagi. Bapa. Siapa yang left? Faris yang left. Faris yang left. Aku fikir siapa. Belum. Bodoh Faris. Isaac. Apa? Oh, seriously? Yes. Screenshot. I'm gonna DM her right now. Screenshot. Nak tak? Sikit je. Tak sikit je. Tak boleh. Ha, tipulah tu. Ha, screenshot. Asal? Main dengan Haikal ke? Oh, tak. Satu acak. No. Dengan ni. Dengan apa-apa idol lah Datuk Putri Azam. Weh, kalau ada orang invite Raja, siapa tengok video aku tu? Video aku flip legend kan? Yelah tu. Tak. Kesian tu dekat legend tu. Dia dah tembak aku ada di belakang. Wait, kau tengok video aku pakai bandit tu? Yang dekat yard. Oh ni aku tengok tadi, boleh tengok. Apa video tu tadi? Tak. Sarah bangun ke? Tak. Oh. Weh, siapa nak join aku? Weh, ada. Ni sini liti. Siapa? Dia tak nak main rank. Dia gunakan aku main kerja. Insertion in 5 seconds. Apa ni? Aku tanya diorang kalau Afiq nak join. Aku tahu Afiq tu pro. Afiq dengan Adam. Afiq 7200. Aku ada recruit weh. Secure the biohazard container. Hostile activity neutralized. Four last operator standing. Aku nak kill legend tu tau. Masa aku nak tembak dia pergi masuk bilik kecil tu. Hai Ara. Aku cakap weh nak join nak ni seniliti lah. Lepas tu dia macam weh mana Datuk? Exact.
Lepas tu diorang ajak kau main rank, apa? Okey, jap. Aku jumpa tadi dia. Kau main je lah gunakan aku tak kisah. One tap, dua drone. You have entered the control area. You have been spotted. Let's by go. Rolly grenade. If you remain in this zone, protected by hostiles. Your location has been compromised. Rolly grenade. Serius lah? Oh, tahu kat. Serius. Ini saya. Gemuk, ada air bag buat jelas lah. No, I'm just joking. Zone, you will be detected by hostiles. Haa, Twitch. Last 2 ada Twitch dengan Ibana. Sorry, last is. Tunggu je. One op 4 remaining. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Lah. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Wait, Faris. Sepatutnya tadi aku mati tau. Regroup potato, aku pun potato. Like, legit tu. Patu Ash datang, turun bunuh dia. Find the biohazard container location. Function gila. Paris. Menang kalah. 5 seconds before. Biji nak run out kat sebelah kanan valley tu. Dekat tangga. Proceed to the biohazard container and secure it.
last operator cakap bilik kecil mari. Op 4 eliminated all friendlies. Apa? I will just wait. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Op 4 located the biohazard container. Oh my god, shoti pula tu ah. Reloading. Oh, ada ni open. Terus bila kau boleh tu ya dia. 5 seconds ready. Biohazard container. Sekejap. Full device launch. Kau tak kill cam lah. Ada siapa je ada. Place device. Tak. Operator. Twitch. Suara Twitch. Ada orang reset kuih. Member mana? Reti nak reset everybody je. Bukan kau tapi Vigil ni lah tak reset aku. Wait, pusing ni. Satu pada pusing. Locate the biohazard container. Well done. Biohazard container located. Aku boleh
Tak. Bodoh. Kelang kan. Elan duduk sebelah kanan lagi. Elan duduk kat Veli. Biohazard container located. Elan duduk Veli. Let's go, boy. Dia duduk kat tangga, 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 kat tangga. Dia tak duduk depan. Dia duduk kat tangga. Drop tu. Elah kat aku ni. Friendly, last operator standing. Pusing-pusing. We have been eliminated. Awal lah Faris pun. Tak apa. Ambil workshop. Ambil office ke? Office kita dah cok kat sini. Reinforce depan belakang. Reinforce saya sekali lah. Reinforce saya. Zaman sudah. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Kalau kat tempat sini aku senang sikit nak clutch. Op 4 located the biohazard container. Device activated. Device set. Ready. Place device. Down to 5 seconds. Op 4 has located the biohazard container. Kalau ada orang potato, sumpah aku fake orang tu. Sini weh, dah masuk. Kanan. Jaga sini, jaga. Loading new mag.
hatchway. Hatch dah buka. Let's go! Let's go! Clutch, clutch! Overtime! Let's go! 1v3, 1v3. Potato! Potato bro! Tu aku cakap situ sedang sikit nak clutch. Banyak cover. Dia leave game. Tak payah multi. Tak payah multi Faris. Pilih operator yang kau bagus lah. Leceh. Ambil ice. Tak apa. Twitch ada. Tak cakap tu. Locate the biohazard container. Cakap je, kita orang bagi lah, lepak. Nicely done. The biohazard container has been located. Ya, siapa last? Dekat CCTV. Sorang kat archive. Aku rancang kami. Awal. Aku rancang kan. Ni nampak mini tree. Operator standing. Resume the container once the threat is neutralized. Let's go. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Let's go lah.
Ni jangan jangan bodoh macam diorang kau sebelum kill patut lari. Tak ada sebab tak dapat kill. Lawak dia orang. Aku bukan je pakai kok pun tembak sikit dah lari. Bodoh. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Kenapa aku ada skill gambar ni? Op 4 located the biohazard container. Ada nak kita hai. Place device. Device. Tak. Down to 10 seconds. Drone, please. Not good. Place device. 5 seconds to insertion. Device. Op 4 drone has located the container. Bukan adik. Tak pandai kau. Tak mampu lah. Dekat ni weh. Ya, cakap ke sini. Berapa tau? Dah lepak. Nice lah. Eliminated. Mission successful. Kita kan buat apa dekat situ?